Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Anda bersama saya Nadine Nordin dalam Pastikan Sahih edisi Khamis 10 November 2022. Dalam tempoh berkempen ini, sudah semestinya banyak terdapat maklumat dan berita palsu di media sosial. Jadilah pengguna media sosial yang bijak dengan sentiasa membuat semakan setiap berita yang anda baca di media sosial. Layari laman sesawang sebenarnya.my untuk mendapatkan kesahihan sesuatu maklumat atau berita. Ayuh kita mulakan dengan segmen sahih. Terdapat sedikit penipuan yang menggunakan nama dan logo MIDA di media sosial. Menurut kenyataan Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia MIDA, jika anda menerima sebarang jenis mesej atau dimasukkan ke dalam kumpulan chat, iaitu di platform media sosial terutamanya di Telegram dan WhatsApp yang mempunyai ciri-ciri seperti yang ditunjukkan di dalam poster, anda diminta untuk tidak terpedaya kerana terdapat banyak akaun penipuan yang mendakwa sebagai MIDA. Sila berhati-hati dan jangan berurusan dengan akaun atau berkongsi butiran peribadi anda. Ingat, skamer sentiasa menanti peluang untuk mencuri maklumat peribadi anda. Baik, seterusnya, kenyataan media Ketua Polis Daerah Wangsa Maju berkenaan video kejadian ragut telefon bimbit di jalan raya. Tular satu video memaparkan kejadian penunggang motosikal meragut seorang wanita di dalam sebuah kenderaan di Jalan Genting Klang, Setapak. Menerusi video tersebut, kelihatan motosikal terbabit mendekati kenderaan jenama Prodom IV sebelum bertindak mengambil sesuatu barang dipercayai telefon bimbit di bahagian penumpang. Penumpang itu kemudiannya cuba untuk mendapatkan semula barangan tersebut namun usahanya gagal kerana individu itu berlalu dengan cepat. Polis memaklumkan peragut yang juga merupakan warga tempatan itu sudah ditahan semalam iaitu 9 November. Ketua Polis Daerah Wangsa Maju, Superintendent Asyari Abu Samah berkata, laporan tersebut telah dilakukan oleh mangsa pada 5 November yang lalu dan telah diterima oleh Bahagian Siasatan Jenayah IPD Wangsa Maju. Polis turut memohon kerjasama dari orang ramai yang mempunyai sebarang maklumat berhubung kes terbabit untuk menyalurkannya kepada IPD Wangsa Maju di talian 03-9289-9222 atau hotline Polis Kuala Lumpur di talian 03-2115-9999 atau mana-mana balai polis berhampiran. Baik, ini pula penjelasan isu tular produk minuman jenama Nutrimalt, iaitu berdasarkan semakan bahagian Hub Halal JAKIM terhadap status halal produk minuman jenama Nutrimalt keluaran syarikat Carlsberg Brewery Malaysia Berhad yang tular di media sosial tersebut, ianya tidak memiliki dan tidak layak untuk memohon sijil pengesahan halal Malaysia. Hal ini bertepatan dengan manual prosedur iaitu Persijilan Halal Malaysia Domestik iaitu 2020 Klausa 6-2 di mana syarikat yang mengeluar dan atau mengedar produk halal dan tidak halal termasuk perkhidmatan penghantaran makanan tidak layak untuk memohon persijilan halal Malaysia. Untuk makluman balas lanjut berkaitan hukum hakam, anda boleh merujuk pandangan Pejabat Mufti Wilayah Persekutuan di muftiwp.gov.my. Selaku pihak berkuasa, Persijilan Halal Malaysia menyarankan agar umat Islam memilih produk yang memiliki sijil pengesahan halal Malaysia kerana ia bukan sahaja dijamin halal tetapi toyiban, iaitu suci, bersih dan selamat serta mengikut garis panduan dan perundangan berkaitan halal yang telah ditetapkan di negara ini. Siaran media Ketua Polis Daerah Ipoh berkenaan isu tular di media sosial mengenai satu kes buli jalan raya di Jalan Raya Musa Aziz Ipoh Perak. Tular satu video di media sosial yang memaparkan pergaduhan di antara dua orang lelaki di atas jalan raya. Video tersebut dipercayai tersebar di aplikasi perbualan WhatsApp sebelum dimuat naik di pelbagai media sosial platform yang lain. Menurut Ketua Polis Daerah Ipoh, punca kejadian berlaku akibat daripada pemandu kereta Honda City telah memandu di laluan yang bertentangan.
dan telah melanggar kereta jenis Toyota Camry dipandu seorang wanita berusia 52 tahun. Semasa kejadian itu berlaku, ada juga beberapa orang awam yang melihat kemalangan tersebut tampil memberi bantuan kepada mangsa. Pihak polis telah menerima dua laporan daripada mangsa melibatkan kemalangan dan pergaduhan tersebut. Susulan itu, suspek akan dibawa ke Mahkamah Magistrik Ipoh dan disiasat di bawah Seksyen 353 Kanun Keseksaan dan Seksyen 43-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Masih adakah yang terpedaya dengan panggilan atau pesanan ringkas SMS meminta maklumat peribadi anda? Buat pendeposit tabung haji dinasihati untuk sentiasa berhati-hati dengan panggilan atau pesanan ringkas daripada nombor yang tidak dikenali yang meminta maklumat peribadi seperti nombor kad pengenalan dan nombor akaun tabung haji. Pihak tabung haji tidak pernah melantik mana-mana individu atau pihak ketiga untuk menawarkan sebarang bantuan dana bagi permohonan rayuan musim haji 1444 Hijri bersamaan 2023 Masih melalui panggilan atau pesanan ringkas. Untuk aduan dan pertanyaan lanjut, sila hubungi Tabung Haji Contact Center THCC di talian 0362071919. Ramai menjadi mangsa penipuan kerana memuat turun aplikasi daripada URL yang dihantar melalui SMS atau WhatsApp. Jangan terpedaya, ayuh sama-sama amalkan konsep STAR. Apakah itu STAR? Iaitu Stop, Think, Act and Respond. Pastikan anda tidak menekan sebarang pautan atau dedahkan maklumat melalui panggilan telefon atau secara dalam talian. Seterusnya, fikirkan sama ada maklumat yang dikongsikan adakah hanya indah khabar dari rupa. Laporkan pada pihak polis dan sediakan maklumat untuk siasatan lanjut dan war-warkan kepada seluruh kaum keluarga dan kenalan anda agar mereka tidak terpedaya. Baik, ini pula pemakluman harga runcit produk petroleum bermula dari 10 hingga 16 November 2022. Semua produk petroleum dilihat kekal pada harga masing-masing iaitu RON 97 RM3.95 seliter, RON 95 RM2.05 seliter dan diesel RM2.15 seliter. Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Berat seketika, kembali selepas ini dengan segmen semasa. Lebih 21 juta pengundi bakal melunaskan tanggungjawab mereka dalam menyuburkan demokrasi negara. 222 kursi di Parlimen, manakala di DUN, 42 di Pahang, 59 di Perak dan 15 di Perlis, manakala 1 di Bugaya. Naratif khas PRU15 bermula 5 hingga 18 November 2022 pukul 9 malam di TV1 dan saluran berita RTM. Sebarang video dan juga berkongsi pengalaman anda sewaktu hari pengundian dengan menggunakan caption dan hashtag MyPRU15. Video anda akan disiarkan semasa siaran langsung hari pengundian pilihan raya umum ke-15. Undi anda, penentu masa depan negara. Bagaimana mengundi? Buat semakan tempat mengundi dan pergi ke saluran yang ditetapkan. Masuk ke tempat mengundi apabila dibenarkan oleh polis yang mengawal. Serahkan MyCard dan slip saluran kepada kerani pengundian pertama. Tunjukkan kedua-dua belah tangan untuk diperiksa. Bergerak ke hadapan kerani pengundian kedua. Celupkan jari telunjuk kiri ke dalam botol dakwat pilihan raya. Dapatkan kertas undi daripada kerani pengundian ketiga. Tandakan pangkah pada ruang kosong bersebelahan nama dan simbol calon
pada kertas undi. Masukkan kertas undi yang telah ditanda ke dalam peti undi. Keluar segera dari tempat mengundi setelah selesai. Laksanakan tanggungjawab anda. Semasa mengundi, tunjukkan kedua tapak tangan anda. Pastikan tangan anda bersih daripada terlekat sisa makanan. Baik, terima kasih kerana masih lagi setia bersama kami dalam Pastikan Sai. Ayuh kita teruskan segmen yang seterusnya, segmen semasa. Sebanyak 6,010 pusat pemindahan sementara PPS dikenal pasti di seluruh negara sebagai persediaan menghadapi kemungkinan berlaku bencana banjir sepanjang musim tengkujuh atau monsun timur laut. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Seri Rina Mohamad Harun berkata, pihaknya melalui Jabatan Kebajikan Masyarakat telah siap siaga mendepani bencana itu dengan semua barangan keperluan bagi kegunaan mangsa banjir ditempatkan di depo simpanan seluruh negara dan hanya menunggu arahan untuk dihantar ke PPS yang memerlukan. Beliau berkata bagaimanapun timbul sedikit kegusaran apabila 35% PPS yang dikenal pasti adalah pusat pengundian untuk pilihan raya umum ke-15 PRU15 pada 19 November ini. Terdahulu, Jabatan Pengairan dan Saliran mengeluarkan notis kesiapsiagaan kemungkinan banjir kilat bagi 4 negeri iaitu Negeri Pahang, Selangor, Johor serta Sarawak. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Selangor mewujudkan 4 pos kawalan hadapan PKH sebagai persediaan operasi banjir terutamanya di kawasan Hulu Langat yang bertindak sebagai pasukan gerakan cepat dalam menangani banjir di penempatan yang berhampiran sungai-sungai utama. Operasi persediaan kami di Hulu Langat ini kita telah menubuhkan 2 PKH, pos kehadapan iaitu di Batu 14 ini sendiri dan juga di Sungai Lui. Dan pada masa sama, semalam apabila kenaikan paras air mula naik di kedua-dua sungai utama, maka kita telah wujudkan satu lagi di Batu 10 Ceras dan juga kemungkinan kita akan sediakan juga di Lubuk Kelubi. So, di sini kita telah set up 4 pos kawalan hadapan yang akan bertindak sebagai pasukan gerak cepat untuk menangani banjir di kawasan Hulu Langat. Kerajaan memohon maaf atas kesulitan yang dihadapi pengguna transit aliran ringan LRT laluan Kelana Jaya yang telah mengalami gangguan perkhidmatan sejak 8 November susulan kegagalan sistem kawalan tren automatik ATC. Satu badan bebas telah dilantik, okey, untuk mengetahui pasti. Selain daripada perkhidmatan daripada OEM, pakar-pakar daripada OEM daripada Toronto, Thales Group untuk datang ke sini dan mereka juga mengembalikan tenaga daripada Istanbul. Jadi kedua-dua, telah sehari dua mereka berada di sini dan setelah pastinya tugas mereka ialah mengetahui di manakah kesilapan ataupun kerosakan sistem yang berlaku. Sanubari saya bersimpati, rasa kesal apa yang berlaku. Walaupun pihak perasanan telah mohon maaf, saya rasa pun saya tumpanglah mengatakan rasa kurang selesa saya. Kalau perlu, mohon maaf juga walaupun saya tidak dipertanggungjawabkan sepenuhnya kerana ini bukan syarikat milik MOT. Tetapi tak apa, selaku sebahagian daripada kerajaan, saya telah melaporkan kepada pihak berwajib dan apa yang kita perlu kita lakukan selaku regulator, kita dah pastikan keselamatan itu tidak boleh dilanggar. Beliau, Kerajaan Negeri mengumumkan pemberian rebat sebanyak 12% kepada 49,280 pemilik akaun yang terjejas akibat ketiadaan bekalan air di Pasir Gudang baru-baru ini. Menteri Besar Johor, Dato' Onn Hafiz Ghazi berkata, keputusan itu dibuat hasil perbincangan Kerajaan Negeri dengan syarikat pembekal air Johor. Beliau berkata pemberian rebat itu termasuk pengguna domestik, domestik pukal, institusi keagamaan dan kebajikan.
Beliau berharap inisiatif ini dapat membantu meringankan sedikit beban pengguna dan turut memohon maaf kepada penduduk dan sektor perniagaan yang telah mengalami kesulitan akibat insiden ini. Pada 28 Oktober lepas, lebih 50 kawasan di Pasir Gudang mengalami masalah bekalan air akibat paip bocor di persiaran Seri Alam yang berlaku di luar jangkaan ketika menjalankan kerja-kerja teknikal. Bagaimanapun, kerja-kerja pembaikan itu pulih sepenuhnya pada 4 November lepas. Kerajaan Negeri Sembilan turut mengumumkan cuti umum pada 18 November ini, sehari sebelum Hari Pengundian Pilihan Raya Umum ke-15 PRU15. Setiausaha Kerajaan Negeri, Datuk Dr. Razali Abdul Malik berkata, perkara itu diputuskan dalam Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Sembilan. Katanya cuti umum pada hari berkenaan bagi memberi laluan kepada pengundi menunaikan tanggungjawab mengundi dalam PRU15. Terdahulu, Kerajaan Negeri Selangor bersetuju memberi cuti umum sehari sebelum hari pengundian. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menetapkan 19 November ini sebagai hari pengundian, manakala 15 November ialah hari pengundian awal. Tentera Darat Malaysia TDM menafikan kenyataan yang tular di media sosial. Kononnya, Panglima Tentera Darat PTD membenarkan Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Syamuddin Hussein untuk berkempen di mana-mana kem Tentera Darat. TDM menjelaskan kenyataan PTD telah dimanipulasi oleh pihak berkepentingan dan berupaya menjejaskan imejnya. Kenyataan ini telah tersebar di aplikasi WhatsApp dan adalah tidak wajar kerana disifatkan menyebarkan fake news atau berita palsu. TDM mandang serius isu ini dan menegaskan bahawa kenyataan ini adalah tidak benar dan dilihat mempunyai unsur tidak baik oleh pihak yang terbabit. Hanya memperingatkan anggota tentera tidak boleh terbabit secara langsung termasuk turun padang berkempen bagi Pilihan Raya Umum ke-15 PRU15. Ini kerana dianggap melanggar peraturan yang telah ditetapkan kepada anggota ATM. Malah turut menyatakan bahawa setiap anggota berhak untuk mengundi dan memilih siapa sahaja dalam PRU15 bagi menentukan masa depan negara. TDM meminta semua pihak berhati-hati dalam menyebarkan sebarang berita atau maklumat yang diterima dan disarankan agar menyemak terlebih dahulu kesahihan sesuatu sumber berita sebelum disebarkan. FGV Holding Berhad memeterai perjanjian kerjasama dengan Bank Simpanan Nasional BSN melancarkan pembiayaan patuh syariah khusus bagi tujuan umrah dan haji. Kemudahan tersebut menyasarkan penjawat awam selain pekerja swasta terpilih dengan jumlah pembiayaan sehingga RM200,000 dengan tempoh 10 tahun maksimum. Perjanjian ditandatangani Ketua Pegawai Eksekutif Felda Travel Amirul Hadi Azlan manakala BSN diwakili Ketua Perbankan Runcit Noraynah Muhammad Zakwan. Felda Travel merupakan anak syarikat milik sepenuhnya FGV Holding Berhad. Permintaan pakej umrah dan haji meningkat setelah tergendala 2 tahun akibat pandemik. Sebelum pandemik, lebih 270,000 jemaah Malaysia mengerjakan umrah manakala 30,000 mengerjakan haji setiap tahun. Ya, ini pula Rapid Bus menambah 20 lagi bas perantara percuma hasil kerjasama Smart Selangor selain 83 bas perantara susulan penutupan 16 stesen transit aliran ringan LRT membabitkan laluan dari stesen LRT Kelana Jaya sehingga stesen LRT Ampang Park. Rapid KL mengambil langkah tambahan bagi penumpang yang terjejas dengan lebih 100 bas perantara disediakan bagi menampung penumpang di 5 laluan seperti di disiarkan oleh Rapid KL sebelum ini. Bermula hari ini, Rapid Bus akan menambah 20 bas perantara percuma untuk membawa penumpang yang terjejas dengan kerjasama Smart Selangor. Rapid Bus memaklumkan lebih 100 bas perantara itu bagi kemudahan penumpang di 5 laluan terjejas. 5 laluan tersebut adalah laluan LRT 1 stesen arah Damansara, stesen Pasar Seni, laluan LRT 2 stesen arah Damansara, stesen Kelana Jaya, laluan LRT 3 stesen Kelana Jaya, stesen Pasar Seni. Dua lagi laluan ialah laluan LRT 4 stesen Pasar Seni, stesen Masjid Jamik dan laluan LRT 5 stesen Masjid Jamik, stesen Datuk Keramat. Bagi penumpang terjejas gangguan perkhidmatan, pihak Rapid Rail juga memberi tambang percuma untuk setiap hari gangguan perkhidmatan kepada pengguna LRT laluan Kelana Jaya.
Baik, pastikan saya berehat seketika. Kembali selepas ini untuk segmen yang terakhir, segmen notifikasi. Jangan ke mana-mana. Satu juta pengundi bakal melunaskan tanggungjawab mereka dalam menyuburkan demokrasi negara. 222 kursi di Parlimen, manakala di Dun, 42 di Pahang, 59 di Perak dan 15 di Perlis, manakala satu di Bugaya. Naratif khas PRU 15 bermula 5 hingga 18 November 2022 pukul 9 malam di TV1 dan saluran berita RTM. Sebarang video dan juga berkongsi pengalaman anda sewaktu hari pengundian dengan menggunakan caption dan hashtag MyPRU15. Video anda akan disiarkan semasa siaran langsung Hari Pengundian Pilihan Raya Umum ke-15. Undi anda, penentu masa depan negara. Bagaimana mengundi? Buat semakan tempat mengundi dan pergi ke saluran yang ditetapkan. Masuk ke tempat mengundi apabila dibenarkan oleh polis yang mengawal. Serahkan MyCard dan slip saluran kepada kerani pengundian pertama. Tunjukkan kedua-dua belah tangan untuk diperiksa. Bergerak ke hadapan kerani pengundian kedua. Celupkan jari telunjuk kiri ke dalam botol dakwat pilihan raya. Dapatkan kertas undi daripada kerani pengundian ketiga. Tandakan pangkah pada ruang kosong bersebelahan nama dan simbol calon pada kertas undi. Masukkan kertas undi yang telah ditanda ke dalam peti undi. Keluar segera dari tempat mengundi setelah selesai. Laksanakan tanggungjawab anda. Kembali lagi bersama kami dalam Pastikan Sahih. Baik, seperti biasa untuk main-main yang terakhir, kita akhiri dengan segmen notifikasi di mana kami akan bawakan hebahan yang perlu kami war-warkan kepada anda. Baik, kita mulakan dengan maklumat ini. Maklumat buat semua, untuk pengetahuan semua, ya, bulan November. Apakah ia? Bulan November 2022 adalah bulan kesedaran kesihatan lelaki sedunia. Jadi kepada anda, ayo sama-sama kita menitik beratkan kesihatan kita dengan membuat pemeriksaan kesihatan. Bagi terutama sekali bagi anda yang berumur 40 tahun ke atas dan ya, selebihnya itu, apa salahnya kalau anda yang berumur 30 tahun ke atas juga lakukan ujian pemeriksaan kesihatan demi kemaslahatan kita bersama. Dan seterusnya, kita bawakan pula info ramalan cuaca terkini. Boleh disemak melalui portal Jabatan Meteorologi Malaysia. Berwaspada dan terus patuhi SOP Majlis Keselamatan Negara. Dan untuk mudah juga, anda boleh muat turun aplikasi My Cuaca ke telefon pintar anda. Ayo seterusnya, terus amalkan TRIS untuk keselamatan bersama. Apakah dia TRIS ini? T yang pertama adalah test, iaitu uji. Segera lakukan ujian pengesanan COVID-19 secara kendiri. Sekiranya mengalami segala gejala jangkitan seperti hidung berair, demam atau batuk. Yang kedua, report, lapor. Laporkan keputusan ujian pengesanan kendiri anda. Negatif, sama ada negatif, positif atau tidak sah, secepat mungkin di aplikasi MySejahtera. Isolate, iaitu yang ketiga, iaitu asing. Lakukan pengasingan kendiri dengan segera dan berdisiplin sekiranya anda positif COVID-19. Patuhi perintah pengawasan dan pemerhatian di rumah HSO serta tatacara isolasi kendiri. Keempat, inform, maklumkan. Maklumkan kepada semua kontak rapat anda supaya mereka memantau status kesihatan kendiri dan melakukan ujian COVID-19 sekiranya bergejala. Seek
Ya, SIG adalah mendapatkan rawatan. Dapatkan penilaian atau rawatan segera sekiranya gejala bertambah teruk. Golongan berisiko tinggi walaupun bergejala ringan juga dinasihatkan ke CAC atau fasiliti perubatan berhampiran agar dapat dibuat penilaian kesihatan dan kesesuaian pengendalian rawatan antiviral. Dan ini pula adalah EZAC Adu KPDN HEP. Mudahnya buat aduan dengan EZAC Adu. Pengguna hanya perlu mengikuti empat langkah mudah ini, iaitu kemasukan butiran aduan, pengisian laporan aduan, penandaan lokasi aduan, lampiran gambar sebagai bukti. Anda boleh semak aduan anda untuk ketahui status dan tindakan yang telah diambil penguatkuasaan KPDN HEP terhadap aduan anda. Dan kami teruskan pula dengan ini maklumatnya adalah ya, 3 hari lagi untuk 2022 MPE ARPRM, iaitu Majlis Pertauliahan Emas Anugerah Remaja Perdana Rakan Muda. Ini telah pun dikongsikan oleh portal rasmi KBS. Anda boleh dapatkan maklumat terkini dari semasa ke semasa dengan melayari laman sesawang rasmi KBS. Ya, ingin miliki tabung wang tabung haji. Wah, cantik sekali rupa tabung wang ni kan. Pasti menjadi idaman dan menggambit memori waktu kita kecil terlebih dahulu ya. Dapatkan ya. Dapatkan sekarang, anda boleh layari laman sesawang eksklusif foryou.thts. Baik, hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti, tak pasti jangan kongsi. Ingat, pastikan saya setiap hari, setiap hari Senin hingga Jumaat, 3.30 minit petang di saluran berita RTM MyFreeView 123. Dan juga jangan lupa saksikan program terbaru bersempena dengan PRU 15, program yang mempunyai maklumat-maklumat informasi yang berguna dibawakan secara santai, iaitu program Untukmu Malaysia pada pukul 7 malam hingga 8 malam di saluran TV1. Baik, sampai di sini saja. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia.